Apa-apa pun yang bercanggah dengan perintah Allah, kita kena tahu buat. Walaupun mak kita sendiri suruh buat, pak kita sendiri suruh buat, tak boleh turut kerana bercanggah dengan Tuhan yang bersifat dengan kudrat. Apatah lagi kalau orang lain tak ada kena mengena dengan mak ayah kita. Mak ayah kita suruh benda haram tak boleh turut. Faham? Sebab ati Allah wa ati Rasul, kan? Taat Allah, taat Rasul. Tak ada tapi ya. Wa ulil amri minkum, dan taat kepada ulama dan pemerintah negeri kamu. Bila tu? Jika mereka taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Tok imam semayang garik 18 rakaat, jangan ikut. Pasal Tuhan suruh buat 3 rakaat saja. Walaupun tok imam tu pakai serban besar pada mimbar masjid. Walaupun tok imam tu ekspor terus mari daripada Mekah atau turun daripada langit yang ketujuh. Dia semayang garik 8 rakaat, tak boleh ikut. Pasal taat kepada manusia sekadar mana mereka taat pada agama. Mak kerja kata, saya pakai selendang kali jibat hari ni. Ha, tak boleh lah mak, pasal wajib. Ha, kalau mun pakai juga, aku tak reba minum air susu aku. Ha, nak buat mana pula? Ha, tak ada kira air susu tak air susu, kena taat perintah Allah. Buat baik pada bapa bukan makna turut segala-galanya. Wabil walidaini ihsana, dan kepada dua ibu bapa itu berbuat baik, maknanya bukanlah pada perkara yang derhaka kepada Allah. Dan kita kehendak tak? Tuhan kehendak, kehendak kita sekira-kira kehendak Allah. Kalau kita kehendak, Tuhan tak kehendak, tak jadi. Kalau Tuhan kehendak, kita tak kehendak, jadi. Siapa sini yang berkehendak supaya mak dia mati? Tak ada seorang. Tapi mati tak mak dia? Mati tak dah Tuhan kehendak? Menunjukkan kehendak kita tidak sebagaimana kehendak Allah. Tak ada orang sini yang dia nak anak dia mati lemah. Dari mana mati kau anak? Nah, dah kehendak Allah. Nah. Ha. Sebab manusia sekarang ni dia nak kebebasan. Dia kata agama ni menyekat kebebasan. Nah, ha, kena buat gitu, kena buat gini. Patut kita bebas kat anda kita. Aduh, kat anda kita. Dah tangan mu hak dia, hak tok mu buat. Hak Allah Ta'ala buat kan? Mata hak Tuhan buat. Kaki hak Tuhan buat. Bumi pinjang hak Tuhan. Langit hak Tuhan pinjang. Kalau nak bebas, nah, buat diri ya. Nah, ha, ada pula nak agama menyekat kebebasan. Nah, ha. Orang kata tak boleh buat gini haram, buat gini haram. Oh, pandai pula jawab. Tiada paksaan dalam agama. Ha, tak kamu jawab. Gak orang itu katok ngetokak mimbo tu perlu. Faham? Siap baca Quran, la ikraha fid din. Nah. Tiada paksaan dalam agama. Tak ada paksaan ni kat mana wo? Orang kafir kita dah dipaksa. Ikut ajaran Islam, faham? Tu ayat tu. Siapa bulan puasa gaji dari takat. MCA tak puasa. Pasal dia kafir. Tak boleh takat MIC makan nasi tengah hari daun pisang. Pasal dia MIC, tiga lain yang tak ada air. Ha, tu tak ada paksaan, faham? Orang putih tak pakai tudung, tak boleh kena takzir. Faham? Orang majusi minum arak, tak boleh takat. Tapi kalau Islam, kena hukum. Faham? Ha. Sebab hak ayat tiada paksaan dalam agama bukan hak agama Islam, hak agama kafir. Kita tak boleh paksa dia. Leh? Apa yang kita kehendak, kalau Tuhan kehendak, dia berlaku. Tapi kalau kita kehendak, Tuhan tak kehendak, tak berlaku. Walaupun kita pakat seluruh ahli keluarga kita. Nah, semua nak supaya panjang umur ayah kita yang sedang sakit tenat. Tapi Tuhan tak kehendak, mati juga. Nah. Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Tuhan kehendak, garanti berlaku. Dan apa yang Tuhan tidak kehendak, garanti tidak berlaku. Nah.